Objek ditemui wanita di perairan Marang sebelum ini disahkan bukan muntah ikan paus atau ambergris seperti didakwa selepas kajian dijalankan Universiti Malaysia Terengganu atau UMT. Pengarah Pusat Perkhidmatan Penyelidikan dan Lapangan atau PPPL UMT, Profesor Maria Dr. Hasrizal Syari berkata, pihaknya mengambil masa selama seminggu bagi melakukan ujian itu untuk menentu sahkan bahan berkenaan adalah muntah ikan paus atau sebaliknya. Beliau berkata, menerusi kajian dijalankan bersama Institut Penyelidikan Perikanan atau FRI Rantau Abang, Dungun, pihaknya mendapati bahan itu dipercayai bukan muntah ikan paus. Menurutnya, kajian mendapati bahan berkenaan tidak memiliki tiga bahan aktif utama yang terdapat pada ambergris tulin. Beliau berkata demikian ketika ditemui di makmal PPPL UMT hari ini. Thank you.